Sektor pelancongan antara paling terjejas ekoran wabak COVID-19. Perluasan program subsidi upah memberi manfaat kepada pekerja, usahawan dan penggiat sektor pelancongan yang diarah mengambil cuti tanpa gaji. Inisiatif penjana yang diumum Perdana Menteri itu bukti jelas kepimpinan negara mengambil berat setiap keluhan rakyat. Menurut Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya, Dato' Sri Nancy Shukri, peruntukan RM1 bilion dapat membiayai inisiatif transformasi PKS dalam sektor pelancongan agar terus berdaya saing dalam era norma baru. Saya nak mengambil peluang ini untuk mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan kita, di mana mereka telah begitu prihatin sekali mendengar resah keluhan mereka dalam golongan penggiat seni, penggiat industri, pelancongan, seni dan kebudayaan. Sebenarnya mereka ini telah ramai datang kepada saya menyatakan keluhan resah mereka. Tetapi pada hari ini setelah kami kemukakan kepada Yang Berhormat Menteri Kewangan kita yang telah begitu prihatin sekali mendengar keluhan ini, telah banyak memberi manfaat kepada mereka dalam golongan ini. Dalam pada itu,